Alright, so Assalamualaikum dan selamat tengah hari, selamat petang. So kita akan tengok sikit lah apa ni sambungan part A. So last time kita dah tengok factors that affect the atomic radius, and then kita dah tengok sikit the trend or trend across a period, down a group dengan across the first row of transition element untuk atomic radius. So sekarang ni kita nak tengok yang kes yang keempat lah. Okay, trend yang keempat iaitu comparison of atomic radius dan juga ionic radius. Okay, so ion kita belajar ada dua, iaitu positive ion dan juga negative ion lah. So positive ion, cation, negative ion and ion. So untuk apa ni explanation untuk comparekan ionic radius dengan atomic radius, kita gunakan this point lah ataupun explanation lah. Okay, yang pertama awak kena explain macam mana cation form. Okay, so cation is formed when an atom lost electron ataupun remove electron. Okay, so when electrons are removed from an atom, the repulsion between electron decreases. So kenapa? Sebab bila kita remove electron, okay, elektron makin berkurang. So bila elektron makin berkurang, repulsion between electron pun makin berkurang. Okay, so however, walaupun number elektron dah berkurang, tapi number of proton masih sama, nuclear charge pun masih sama lah. Okay, so bila number of proton sama, this means that positive charge is besar dari negative charge lah, sebab negative charge dah makin berkurang kan, electron is removed. Okay, so positive charge lagi banyak daripada negative charge. So maksudnya attraction tu lagi kuat lah. Maksudnya positive charge yang dekat nukleus tu, tarikan dia kepada the valence electron lagi kuat lah, sebab sekarang positive is larger than negative charge. Okay, so the remaining electrons are pulled closer towards the nucleus, ataupun you can say that the nucleus electrons attraction becomes stronger, or the nucleus attraction towards the remaining electron becomes stronger. Okay, ikutlah ayat awak nak buat macam mana kan. Tapi yang penting ada kena mengena dengan attraction lah. So attraction ni makin stronger lah. Okay, so what happen bila attraction makin stronger? Distance between the electron dan nucleus tu makin smaller kan, distance dia makin decrease. Sebab tu kita boleh cakap electron cloud dia shrink. So bila electron cloud tu shrink, the size of cation is smaller than its parent atom, ataupun you can say neutral atom, dan its neutral atom pun boleh juga. Okay, depends on question lah. Okay, so if you can see here, the radius of parent atom or neutral atom lagi besar daripada radius of ion lah, radius of cations. Okay, so tu untuk comparekan atomic radius dengan positive ion. Okay, kalau kita tengok yang untuk negative ion, okay, so sama juga, point ni kita kena explain macam mana an ion to form. So an ion is formed when an atom receive electron or accept electron or gain electron. Okay, benda yang saya bermaksud dengan ni lah. Okay, so when electrons are added into an atom, so the repulsion between electrons increases. Why? Because bila kita add more electron, sekarang ni electron dah makin banyak, so repulsion between electron pun makin banyak lah. Okay, tapi number of proton ni masih tetap sama, nuclear charge pun masih tetap sama. So dekat sini positive charge kita is less than negative charge lah. So positive charge ni yang dekat nucleus punya charge. Okay, so tarikan nucleus tu dah makin lemah lah, sebab proton tu sama tapi elektron makin banyak kan. So dia punya attraction tu makin lemah. So the attraction between the nucleus and electrons become weaker. So bila attraction lagi weaker, so sekarang ni distance between the nucleus and electron makin besar lah, makin increases. Okay, bila distance makin besar, electron cloud expand. Okay, so what happen bila electron cloud expand? The size of an ion is bigger lah, is larger than its parent atom. So if you can see in this diagram, an ion lagi besar dia punya radius daripada dia punya atom. Okay, jelas tak untuk apa ni ionic radius and ion dengan cation? Jelas. Okay.
Okay, so itu untuk yang kes 4 dengan 5. So sekarang kita nak pindah kepada isoelectronic species. So isoelectronic species ni kita dah belajar sikit time tu lecture hari tu. Okay, masa saya bagi assessment ke awak hari tu. Okay, lecture assessment saya dapati ramai yang salah untuk detect isoelectronic species dan juga ramai yang salah maksud isoelectronic species. Aku pun tak faham kenapa. Okay, isoelectronic species ni simple je. Dia adalah species group of atoms or ions that have the same electronic configuration. Okay, ada yang jawab have the same electron charge lah. Apa macam-macam lagi dia jawab kan. Yang selain daripada jawapan yang betul lah. Okay, rasa saya tak pernah ajar yang selain daripada same electronic configuration ni. Okay, tapi ada yang jawab yang lain pula. Okay, so ingatlah otak awak, isoelectronic species ni species yang ada sama electronic configuration. Maksudnya macam mana dia boleh ada same electronic configuration ni? Dia ada sama number of electron. So dia ada same number, same electronic configuration. Okay, so within isoelectronic species kita boleh juga tahu dia punya trend size dia, size of cation dan anion. So across the period generally, okay, size of cation and anion decrease due to the increase of ZeV. Okay, sebab kita tahu across period kita akan guna factor ZeV. Okay, effective nuclear charge. Okay, so kita tahu bila size of cation dengan anion ni across the period kita gunalah factor ZeV. Okay, so sekarang kita nak tengok untuk ionic radii untuk cation dengan untuk anion. So kalau kita tengok spesies cation ni, okay, so kita kata ionic radii dia sodium lagi besar daripada magnesium ion, lagi besar daripada aluminium ion, lagi besar daripada silicon ion. Okay, tapi yang itu pasal size. Kita nak tengok dia punya isoelectronic species lah. So keempat-empat cation ni, dia orang adalah isoelectronic species. Okay, dia orang ada 10 electrons. Dia orang ada number of electron yang sama, 10 electron. Okay, kenapa dia orang ada electronic configuration yang sama, iaitu 1s2, 2s2, 2p6. Sebabkan number of electron dia orang sama, dia orang adalah sama electronic configuration. Sama juga dengan this anion. Chlorine ion, sulfur ion dengan phosphorus ion, dia orang ni adalah isoelectronic species. Dia orang ada 18 elektron. Okay, sebab dia orang ada electronic configuration yang sama. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Okay, alright. Now kita nak tengok the size, trend size untuk within isoelectronic species lah. Okay, within isoelectronic radius. So electronic configuration untuk following ion adalah sama. Kalau kita tengok sini, sodium, magnesium, aluminium, fluorine, oxygen dan nitrogen are all isoelectronic with neon. So kalau awak tahu neon ni dia adalah noble gas lah. So maksudnya kalau this one is kita boleh kata juga noble gas configuration lah. Dia stable lah. Okay, so untuk sini ion, sodium sampailah fluorine semuanya ada 10 elektron. Sama macam neon ni. Okay. Okay, kita sekarang nak comparekan size of cation dengan anion. Kita nak apply yang kita belajar tadi tu kan. Yang cation lagi smaller and ion lagi bigger. So kalau kita tengok sini, okay, between sodium ion dan juga aluminium ion. Okay, ni Na+, ini Al3+. Okay, so makin besar lagi charge positif dia, makin kecil lagi size ion dia. So dekat sini kita boleh kata the more positive the charge, the smaller the species. Okay, so untuk nitrogen ion sampai fluoride ion, diorang adalah negative charge. So if you see here, N3- ion dengan fluorine minus ni kan. Okay, N3- ni charge negatif dia paling besar. Okay, and you tengok size dia paling besar. Okay, so kita boleh cakap kat sini, the more negative the charge, the larger the species. Okay, so dekat sini yang paling besar adalah N3-, dia ni adalah the largest one. And aluminium 3+ adalah the smallest ion. Okay, so kalau kita susun dia ikut descending order daripada besar ke kecil, so yang paling besar adalah N3-, yang paling kecil adalah Al3+. So N3-, lepas tu diikuti oleh oxygen ion, diikuti oleh fluorine sampailah aluminium. Okay,
So untuk explain the radius within isoelectronic species, kita boleh kata within isoelectronic series or within isoelectronic species, okay, proton number increases. Kenapa proton number increases? Okay, if you look at here, nitrogen ni dia ada proton number 7, oksigen 8, 9, 10, 11, 12. Sorry. 7, 8, 9. Okay, 10 tu neon, sorry 11, 12, 13. Okay, sorry. Neon ni yang 10. Neon dekat tengah-tengah. Kat sini ada neon. Okay. Tapi kita nak tengok yang within ion ya. Okay. So kalau kita tengok kat sini, number of proton dia makin lama makin meningkat. So, within the isoelectronic species, proton number increases. So, bila proton number increases, ZAF pun increases significantly. So, kalau awak explain across the period, awak kena letaklah this point memang sangat penting. Okay, sampai dekat ionization energy pun awak kena mention benda ni. Okay, betapa pentingnya point ni. Awak kena tahu proton number increase, mesti ZAF increase. Kalau proton number decrease, ZAF decrease lah. Okay, tapi kita cakap pasal across period kan? Okay, biasanya kan? Okay, so next. Bila ZAF kita increase, okay, maksudnya kita punya attraction tu makin kuat. Maksudnya the positive charge felt by the valence electron makin kuat. So maksudnya valence electron kita are held more tightly to the nucleus. Okay, the nucleus attraction towards the valence electrons becomes stronger. That's why ionic radius smaller from N3 minus ion to Al3 plus ion. So kalau soalan AC, awak kena cakap macam tu lah. Apa ni, from N3 minus ion to Al3 plus ion, proton number increases. ZAF increases significantly. So awak kena mention the ion yang terlibat dalam soalan tu. So kalau soalan tu hanya libatkan benda ni saja, so awak kena mention. From N3 minus ion to F minus ion, the proton number increases. Okay. So setiap kali sebab soalan dia punya apa ni elemen yang dia tanya tu berbeza-beza kan. So awak kena mention specific element. Okay. So alright. So itu untuk isoelectronic species. Okay. Kita juga akan ada variation in ionic radius across period tu. Ni pun melibatkan isoelectronic species juga. Okay. So, satu saya letak kat sini case 6B. Maksudnya dia ada kena mengena dengan isoelectronic. Okay, so kita tengok dekat period tu sebab kita nak tengok pada period tu dulu. So, period tu awak ada lithium, beryllium, boron ion. Okay, and then kita ada nitrogen, oksigen dan fluorine ion. Okay, yang tadi lah yang kita tengok tadi. Yang ini. Okay, so dekat sini kalau awak tengok. Okay, across period tu ni. Bila awak nak explain variation, describe the variation of ionic radius across the period, especially period 2 dengan period 3. Okay, ada 3 part yang awak kena mention. Okay, yang pertama awak kena explain the variation dekat variation of ionic radius dekat cation dulu. Okay. So awak tahu ionic radius decreases from lithium cation sampailah boron cation. Okay. Second part, awak kena explain drastic increase in ionic radius from boron 3 plus cation to N3 minus N ion. Okay, sebab awak nampak kat sini between cation dengan N ion ada drastic increase in size. So kena explain tu. And then third one, awak explain ionic radius from untuk N ion daripada N3 minus sampailah F minus ion. Okay, so kita tengok part yang pertama. Kita nak explain part cation dulu. So kita nak explain part cation. So apa yang kita nak explain dalam cation ni? Okay, untuk cation, pertama sekali awak kena explain isoelectronic species. Okay, awak kena tahu yang semua cation ni adalah isoelectronic species. Okay, sebab Li plus dia kan ada 3 proton. Okay, dia buang 1 jadi 1s2. Beryllium pun sama, dia ada 4 kan asalnya elektron dia. Tapi dia buang 2, so jadi 1s2 juga. Sama juga dengan boron 3 plus ni, asalnya dia ada 5. Tapi dia dah buang 3, dia adalah 1s2 juga. So semua ni adalah isoelectronic species.
So point pertama awak kena cakap, lithium ion, beryllium ion and boron ion are isoelectronic species because they have the same electronic configuration 1s2. Okay. Lepas tu baru awak explain pasal proton number. Proton number increases from lithium to boron. So thus ZAF also increases from lithium ion to boron 3 plus ion. Okay? Okay. Alright. So lepas tu baru kita explain pasal nucleus attraction. Nucleus attraction towards valence electron becomes stronger. Thus ionic size decreases from lithium to boron 3 plus ion. Okay, so awak kena mention lah spesifik untuk cation ion ni. Next part awak kena explain drastic increase ni. Daripada boron 3 plus kepada N3 minus ni ada drastic increase kan. So point pertama, awak kena listkan dia punya electronic configuration untuk cation ion dan juga N ion. So in this case cation ion kita B3 plus, boron 3 plus dengan N ion kita N3 minus. So untuk boron kita 1s2, N3 minus kita 1s2, 2s2, 2p6. So disebabkan kita punya ion kita ni dia ada extra shell kat sini. Okay. So point yang pertama kita kena cakap N3 minus ion has an additional shell. Okay, kalau nak spesifikkan awak cakap N equals to 2 compared to B3 plus ion N equals to 1 kan. Okay, so kat sini ada sampai 2, kat sini 1 je. Okay. So bila dia ada additional shell, maksudnya dia ada shielding effect lah untuk N3 minus ion ni. So the shielding effect in N3 minus ion is greater because the valence electron in N3 minus are shielded by more inner electron. Dekat sini kita ada inner electron. Okay, kat sini mana ada inner electron? Dialah electron, dialah inner electron, dialah outer electron, dialah segala-galanya kan. So dia tak ada inner electron pun sebenarnya. Okay. So disebabkan ni ada inner electron, dia ada shielding effect kat sini. Maksudnya attraction between the nucleus and the valence electron ni makin berkurang sebab dah di-shielded oleh inner electron ni. So sebab tu size dia makin besar. Okay. So this results in a drastic increase of ionic radius in N3 minus ion. Okay. Okay. Ya saya. Yang dalam graf yang ditunjukkan tu dia just nak bezakan je lah yang antara yang kalau shell pertama tu dia kat bawah, lepas tu kalau ada dua shell dia kat bahagian atas lah. Maksudnya ini radius kita. Ini y-axis ni radius. Ini kita punya proton number. So sekarang ni yang ini decrease in radius lah kan. Okay, yang dekat sini kita betul lah kata awak tu. Kita nak sebab dekat sini kan. Dia punya radius ni makin besar lah sebab cation ion kan kecil. Okay, and ion kan besar. Okay, sebab tu kita ada big difference in radius between cation ion dengan N ion ni. So bila kita lukis graph tu, bila kita lukis diagram tu, make sure ada drastic increase between cation ion dengan N ion awak. Okay? Okay, faham. Alright, good. Okay. So, itu untuk part yang second. So, second part settle, kita nak pergi pada third part pula. Kita nak explain part N ion ni. So, N ion ni pun sama juga. Dia daripada N3 minus sampai F minus ni, dia decrease in ionic radius. Okay, sama juga macam part 1. So, basically part 1 dengan part 3 ni, dia punya explanation lebih kurang. Cuma awak tukar dia punya elemen lah dekat sini. So, elemen dia N ion kan. So, N3 minus, O2 minus and F minus ion are isoelectronic species. Okay, because they have same electronic configuration 1s2, 2s2, 2p6. Okay, lepas tu sama jugalah proton number increases from nitrogen to fluorine, thus ZAF also increases from nitrogen ion to fluorine ion. So the nucleus attraction towards the valence electrons becomes stronger, thus ionic size decreases from N3 minus to F minus. So explanation dia sama juga dengan satu je lah, cuma tukar dia punya elemen ni. Okay, so itu untuk period tu. Okay, untuk period 3 pun sama juga. Basically yang ini untuk period 3 sebelah-sebelah je saya lukis. Okay, untuk period 3 pun sama. Cuma kita tukar dia punya elemen je. Tapi cara explanation dia tetap sama lah. Kita explain yang pertama ni untuk cation ion dulu. Kita explain the ionic decrease from Na plus to Si4 plus. Lepas tu kita explain drastic increase from Si4 plus tu kepada P3 minus ni ada drastic increase of radius. And then yang ketiga kita explain untuk N ion.
So sama je, cuma kita tukar dia punya ion dekat sini. Okay, sama juga. Okay, untuk nombor 2 ni, okay, untuk drastic increase ni, untuk silicon ion kita ada 1s2, 2s2, 2p6. Okay, untuk phosphorus 3- kita ada 3s2, 3p6. So kat sini kita ada additional N. So P3- has an additional shell N equals to 3 compared to Si4 plus ion. Okay. So shielding effect in P3- ion is greater because the valence electron in P3- ion are shielded by more inner electron. So kalau tengok kat sini, inner electron kat sini ada 10. Sini inner electron ni ada 2 sahaja. So sini lagi banyak inner electron. So lagi banyak inner electron, lagi banyaklah dia tapis. Okay, dia shield dia punya valence electron tu from receiving the attraction daripada nucleus. Okay, sebab tu size dia makin besar. That's why this result in drastic increase of ionic radius in P3- ion. Okay, and then yang nombor 3 ni pun sama je lah dia punya explanation macam yang nombor 1. Cuma tukar dia punya ion saja. Alright, boleh ke? Boleh. Alright. Now, kita nak tengok soalan tutorial. Okay, soalan tutorial ni dia kata, okay, soalan senang lah sebenarnya. Basically apa yang kita dah belajar. Okay, dia kata kat sini, explain why atomic size decreases from left to right across a period. Okay, so kita tahulah kan from left to right across period, size dia makin small. Okay, so kenapa size dia makin small? Explanation dia ada kat nota awak lah. Kat nota. Nota ada nota, buka nota. Mana across period? Okay, this one. Okay, so explanation samalah. Cuma soalan dia tanya, explain why atomic size decreases from left to right across a period. So awak tambah dah sikit ayat dekat depan tu kan. So awak tambah kat depan tu, from left to right across period. Lepas tu sambunglah ayat dia. Number of proton increases, hence nuclear charge also increases. So lepas tu effective nuclear charge pun increase. So valence electrons are held more tightly to the nucleus. Nucleus attraction towards valence electron becomes stronger. So distance between the electrons and nucleus decreases. That's why atomic size decreases. Ataupun awak nak kata atomic size smaller pun boleh. Okay. So kalau ke soalan tu minta atomic size, so awak tulis kat sini atomic size. Kalau soalan kata atomic radius, awak tulis atomic radius. But radius dengan size tu sama maksud lah. Tak ada masalah pun. Okay. So, settle question number 1. Very simple. Okay. Ya Afiq Syazwan? Awak nak tanya soalan ke? Afiq? Tak, tertekan. Tertekan. Niat kan nak tanya soalan tadi? Okay. Ya. Soalan tu berapa markah? Kena tulis semua point ni, jadi dapat berapa banyak markah? Basically 1 point 1 markah biasanya. Biasanya, okay, contoh kan. Biasanya proton number ni kena ada lah 1 point lah ni. Effective nuclear charge pun kira 1 point. Okay, biasanya untuk point yang ni kan, biasanya dia memberi sama maksud. So kadang-kadang 1 markah. Tapi sometimes ikut soalan lah. Okay, ikut soalan. Tapi actually soalan untuk chapter 3 ni dia tak masuk exam. Okay, cuma kita ambil sebagai assignment. Okay, so kalau untuk pemarkahan, untuk attraction ni, biasanya untuk ni dengan ini, dia markahnya 1 saja sebab dia maksud sama. Valence electron held more tightly ni maksudnya samalah dengan nucleus attraction to become stronger. Okay? Okay. Tapi maybe ini boleh ada point yang lain lah, yang ini. Okay. Lebih baik tulis semua je lah. Ya, betul. Jadi sebab tu saya tulis semua point ni. Okay? Better tulis semua. Baik. Okay. So, itu untuk question number 1. Okay. Next, kita tengok question number 2. So, question number 2 dia kata, sekejap. Okay. Alright, so question number 2 dia kata, removal and addition of electron results in change of atomic radii. Okay, so kalau kita tengok kat sini, kita ada sodium atom, okay, radius dia 0.156 nanometer. Okay?
kita ada sodium ion, dia punya radius dia 0.095 nanometer. Okay, so ini dia punya cation, ini atom dia. Okay, untuk klorin 0.99 nanometer, chlorine ion 0.181 nanometer. So size cation lagi kecil daripada atom dia, size anion lagi besar daripada atom dia. So soalan suruh kita explain statement. A cation is always smaller than a neutral atom and an ion is always larger than a neutral atom. So nak explain macam mana? Dalam nota tu ada. Senangnya ada nota. Okay, boleh tengok nota kan? So, nak explain macam nak explain kenapa cation is always smaller than neutral atom. Inilah kita punya explanation. Okay, first awak kena explain macam mana cation to form. Okay, cation is formed when an atom lost electron ataupun remove one electron. Okay, so when electrons are removed from an atom, repulsion between electron decreases. Okay, tu point yang kedua. Okay, lepas tu awak kena bagi tahu. Number of proton remain the same and nuclear charge remain the same. So the remaining electron are pulled closer towards the nucleus. Ataupun awak boleh kata point yang point next awak boleh tulis nucleus electron attraction becomes stronger. Ataupun awak boleh buat ayat the nucleus attraction towards the electrons become stronger. Okay, antara 3 ayat tu lah awak boleh buat kan. Ataupun awak ada susunan ayat yang lain yang memberi maksud yang sama, itu pun boleh lah. Tapi itu 3 famous lah yang biasa kita tulis Okay. And then kita bagi tahu electron cloud shrink. And lastly, thus the size of cation is smaller than its parent atom. Tapi soalan tu tanya neutral atom kan? So you letaklah kat sini neutral atom. Kita ikut soalan tu kata apa kan? Okay. So itu untuk positive ion, untuk cation. Kalau untuk an ion pun samalah. Okay, explanation sama. Kita kena explain macam mana an ion to form. An ion is formed when an atom receive electron. Okay. Ataupun awak boleh kata sebab untuk form cation dengan an ion, dia boleh, kalau untuk cation kan, dia actually boleh lost one ataupun more electron kan. So kalau awak nak kalau awak nak jadi lagi spesifik, awak boleh buat ayat macam tu lah. A cation is formed by losing one or more electron pun boleh juga macam tu. Okay, contohnya macam ni. An ion is formed when an atom receive or accept or gain one or more electron. Okay, so yang ini boleh gain, boleh. Okay, accept boleh. Okay, depends on awak punya ayat lah awak nak buat apa. Okay, and then when electrons are added, repulsion between electron increases. So ni point yang kena ada lah. Okay, number of proton remain the same, nuclear charge remain the same pun kena ada. Attraction between the nucleus and electrons becomes weaker, hence electron cloud expand. Thus, the size of an ion is bigger than its parent atom. So, boleh kata juga kat sini neutral atom. Okay, is larger pun boleh. Alright. So, itu untuk negative ion ataupun an ion. So, question number 2 pun memang dah ada jawapan ni dekat dalam nota. Okay. Sekarang kita nak tengok yang question number 3 pula. Okay, so question number 3, dia kata define the term isoelectronic. Apa maksud isoelectronic? Group of atom or ions having the same electronic configuration. Bagus. Okay, ingat dalam otak Group of atoms or ions that have the same electronic configuration. So itu untuk A. So now kita nak tengok untuk B pula. So dekat sini dia kata sedia bagi kita list of cation dengan electronic configuration. Dia kata kat sini the above cations are isoelectronics due to their electronic configuration. So arrange the following cation in ascending order of their ionic radii. Explain your answer. So so ascending order daripada smallest kepada largest. Okay, so saya nak tanya kat sini. Siapa size yang paling smallest dekat sini? Na plus. Smallest? SI4 plus. SI4 plus paling smallest. Okay, so ini yang paling smallest.
Okay, yang paling largest, yang paling biggest, barulah Na+. So ni yang paling largest or biggest. Okay, so soalan daripada smallest kepada largest. So, kita nak tulis dia punya, kita nak arrange. So, Si4 plus is smaller than, okay, Si4 plus is smaller than Al ke Mg? Al. So Al3 plus is smaller than Mg2 plus is smaller than Na plus. So, soalan suruh kita explain kita punya arrangement ni. Kenapa kita kata macam ni? Kan? Kenapa kita susun macam ni? Dia suruh kita explain. Okay. So, moving from Si4 plus to Na plus ion. Okay. Point pertama kena ada apa? Form when an atom loses electrons. Betul ke? Isoelectronic configuration. Betul ke? Term of isoelectronic. Isoelectronic species. Soalan dah bagi dah ni. Dia ni diorang ni memang isoelectronic. Bagi tahu yang Si4 plus tu dia form when an atom loses 4 electrons. Okay. Thank you untuk jawapan tu. Tapi dia kurang tepat. Okay, but good try. Okay, good try everyone. Okay, yang kita punya soalan dekat sini kan, dia dah cakap yang dia ni isoelectronic. Okay, and dia tak mention pun pasal dia punya comparison between ion dengan atom. Okay, so kalau dia tak cakap pasal comparison between ion dengan atom kan, kita tak perlu nak explain formation of cation dengan anion tu. Okay, contoh macam soalan 2 ni, sebab dia bagi tahu ini atom, ini ion dia. So kita kena explain macam mana cation ni form. Sama juga dengan ni. Dia bagi kita atom dengan dia punya anion. So kita kena explain macam mana anion form. Okay, sebab tu kita kena explain macam tu. Tapi soalan ni, dia dah bagi tahu kita yang pertama, diorang ni memang isoelectronic species. Okay, yang kedua dia tak bagi kita pun parent atom dia apa. So kita assume soalan tu memang tak nak tahu pun pasal macam mana dia form. Okay, soalan cuma nak tahu dia punya trend in atomic radius within the isoelectronic species. So in this case, yang kita nak explain adalah yang ini. Okay, nampak tak? Okay, cuma sekarang ni dia dah terbalik lah. Okay, kalau kita tengok. So, kita nak explain yang pertama, point yang pertama awak kena cakap pasal proton number. Okay? Awak kena cakap pasal proton number. Okay, so sekarang ni, kalau kita tengok soalan kita, kalau kita tengok susunan proton number kita, silikon ada berapa proton number? 14. Okay, 14. Aluminium 3. 13, magnesium 12, sodium 11. So apa yang awak nampak kat sini? Moving from silicon 4 plus to Na plus ion, proton number increase ke decrease? Decrease. Yes, very good. So, proton number decreases. Okay, bila proton number decreases, dia punya ZAF dia? Decrease. Yes, dia punya ZAF pun decrease. Okay, proton number decreases, ZAF dia pun decreases. Okay, so point yang kedua. Okay, awak boleh kata dalam nota kita ni, valence electron are held less tightly. Okay, sebab apa? ZAF dia decreases. Maksudnya sekarang ni dia punya positive charge felt by the valence electron makin kurang lah sebab ZAF decrease. Okay, so kita boleh cakap the valence electrons are held less tightly towards the nucleus. Tak ya saya.
then baru cakap pasal nucleus attraction. So the nucleus attraction towards remaining valence electron becomes weaker. Very good. Okay. Thus, ionic radii Become decreases kan? Increases, sorry. Thank you. Increases. Or boleh kata juga bigger lah. Increases or does the ionic radii becomes bigger? Betul ke ayat tu? Tak tahu lah. Betul kot? become bigger. Or larger. Tapi soalan tu dia tanya increasing kan? Arrange in order of order. Okay. Okay, does ionic radii increases? Okay, katakanlah kan awak tak buat ayat yang ini kan? So kalau awak tak nak buat ayat yang ini, moving from Si4 plus to Na plus tu, awak kena bagi tahu macam ni lah. Proton number decreases from Si4 plus to Na plus ion. Lepas tu point yang kedua, effective nuclear charge ZEF decreases from Si4 plus to Na plus ion. So setiap tahun awak kena buat macam tu. So macam tak nak kan. So macam banyak sangat kan. So buat macam ni terus. So moving from Si4 plus to Na plus, apa point dia. Okay. So begitulah nak jawabnya. Okay. Okay. Alright. Next. Soalan nombor 4. So soalan nombor 4 ni lah. Dalam nota baru je belajar tadi. So the variation in ionic radius for the element across period 2 is shown in the following table. So dia bagi kita ion ni dengan radius. So ini basically kita punya cation, ini anion. Okay, so explain the variation of the ionic radius shown in the table. So samalah dengan soalan ini sebenarnya. Cumanya dekat sini dia bagi kita lithium, beryllium, boron, oksigen dengan fluorine. Dia tak bagi kita yang nitrogen ni. Tapi sebenarnya sama je. Awak kena compare yang dekat. Okay, so yang pertama dekat sini awak kena compare dia punya size between cation ni. Ini yang pertama. Okay, yang kedua awak kena mention drastic increase daripada cation ke anion ni. So ni number 2. And then yang ketiga, explain between an ion. Okay, ni yang ketiga. Sama je yang pertama awak explain. So point ni yang awak ambil lah ayat ni. Tapi ambil tu jangan ambil tiru bulat-bulat Bukan maksud saya tiru bulat-bulat. Tiru bulat-bulat tanpa faham. So tiru tapi salin tapi faham. Okay. So dekat sini yang pertama inilah point dia. Okay, awak kena explain ionic radius decrease daripada lithium ion to boron ion. Okay, sama dengan yang ini juga. Okay, and then yang kedua, B3 plus dengan O2 minus. So dekat belah sini kan N3 minus. So awak tukar jadi O2 minus kat sini. Tapi dia masih samalah. Dia isoelectronic species kan. Dengan N ni kan. So dia punya electronic configuration dia sama. Explanation ni pun awak tukar kat sini O2 minus. Sini O2 minus, O2 minus, O2 minus. Okay. And then yang ketiga tu, ada O2 minus dengan F minus je. Okay. So dekat sini maksudnya tak adalah N3 minus ni tak ada. Okay. Ni jadi O lah. Jadi oksigen. Okay. So tak ada masalah lah. Okay. Boleh faham ke? Boleh. Okay. Ada ke yang tak faham? Ada nak tanya soalan tak? Tak ada. Okay, saya assume semua orang faham. Jadi sesiapa antara anda yang ingin membuat soalan assignment yang berkenaan dengan yang part ni, bolehlah mula menjawab. Okay, tapi katakanlah anda kata awak semua rasa saya nak jawab yang lain lah, soalan yang lagi mencabar lagi. Tunggulah lepas-lepas ni kita belajar part-part yang lagi mencabar tu. Okay, so kita dah habis untuk part A lah. Basically part A kita dah habis.
Ya, saya. Untuk soalan tadi, soalan 4, kena lukis graf tu untuk explain. Tak perlu. Tapi kalau nak lukis pun boleh. Tapi tak perlu pun. Tapi untuk assignment kena lukis ke? Sebab assignment tu dia infografik. Okay. Okay. Assignment tu dia nak gambar kan. Infografik kan. Okay. Alright. Any question? Tak ada. Okay. Yeah. Clear Untuk part A clear. Saya harap tak ada masalah. Okay. Nak tanya pasal assignment, PM tepi. Okay. Jangan tanya kat sini. Alright. So, kita nak tengok sikit ionization energy. Sebab kita ada masa lagi macam 15 minit macam tu. So, kita tengok sikit ionization energy. So, that awak boleh jawab soalan nombor 5 tu. Tak saya soalan nombor 5 tu. Kot. Soalan nombor 5. Yes. Maybe dengan sikit soalan. Soalan 5 dan soalan 6 macam tu. Maybe. Soalan 5 kot. Okay. Kita tengok sikit. Sebab saya tak habis lagi buat soalan. Buat nota 3.24B ni. So, kita belajar sikit Saya akan bagi nota awak ni pagi. Malam ni 1-2 pagi macam tu. Okay. So tengok ni. 3.2 Periodicity Part B, Ionization Energy. So ini learning outcome yang awak akan belajar lah. Okay, kita akan define first and second ionization energy. Lepas tu kita akan analyze variation in the first ionization energy across period and down the period. So yang kita belajar tu, yang across the periodic table tu, dia punya variation dia untuk first ionization energy across period dan juga down the group. Okay, so kita akan belajar untuk A dengan B lah untuk hari ni. Okay, so nanti next class esok kita akan belajar C dengan D lah. Explain the increase in the successive ionization energy. Dan juga kita boleh deduce electronic configuration and its position in periodic table based on successive ionization energy data. Okay, so yang kita dah belajar dalam kita punya lecture hari tu. Okay, kita belajar first ionization energy. So first ionization energy, okay, first IE. Okay, IE 1. Ataupun awak boleh letak sini, IE 1. Okay, dia adalah minimum energy required to remove 1 mole of electrons from 1 mole of gases atoms. Okay, so kita punya unit adalah kilojoule per mole. So first IE, kita nak remove the first electron, okay, from the outermost shell. Okay, so generally dia punya atom bila kita remove, dia akan form cation plus dengan electron. So delta E ataupun dia punya delta E iaitu IE dah. Okay, IE dia mesti larger than 0 lah. Okay, for example kita ada sodium gas. Okay, dia adalah gaseous atom lah. Okay, bila kita remove elektron, satu elektron daripada Na ni, okay, dia akan form cation. Okay, dia iaitu gaseous ion. Dia dah jadi gaseous ion ni plus dengan elektron. So delta E dia ni sama dengan IE lah. So IE dia adalah 496 kilojoule per mole. Okay. Untuk second ionization energy. Alright. So second ionization energy ataupun kita buat IE2. Dia adalah energy required to remove 1 mole of electrons from 1 mole of gaseous atom. Gaseous ions. Sebab sekarang ni yang kita remove tu electron tu from gaseous ion. So kan tadi kita dah remove from gaseous atom. Okay, jadi gaseous ion. Sekarang ni kita nak remove lagi electron from this gaseous ion. Okay, sebab itulah kita punya definition kita. 1 mole of electron from 1 mole of gaseous ion. So kita nak remove the second electron. Okay, so kita punya general equation kita daripada gaseous ion, bila kita remove 1 mole electron, kita akan dapat X2 plus lah kat sini. Okay, plus dengan electron. So delta E maksud kat sini, dia punya IE2 dia is always larger than first IE. Okay, kenapa IE2 lagi besar daripada IE1? Sebab
Okay, sebab masa kita remove first electron tu, dia from outermost shell satu. Okay. Tapi bila kita remove IE tu, okay, even though lah katakanlah dia that electron masih dekat outermost shell. Tapi sekarang ni number of electron dah makin sikit. Kan, betul? Tapi number of proton remain the same. Okay, so dekat situ tarikan dia makin kuat lah, attraction makin kuat. So bila attraction makin kuat, lagi more energy is needed to overcome that attraction kan. To overcome that attraction, so lagi banyak lagi energy yang diperlukan. So sebab itulah IE tu lagi besar daripada IE1. Sebab we need more energy to remove the second electron compared to the first electron. Okay, so dekat sini kalau kita tengok sodium ion, dia remove satu lagi elektron untuk dapat sodium 2 plus ion. Okay, kalau tengok sini dia punya delta E, IE2 dia lagi besar lah, berkali-kali ganda. 4,560 kilojoule per mole. Compared to first tadi, 496 saja. Second jadi 4,560. Okay, alright. So itu comparison between first and second ionization energy. Okay, so kita nak tengok general trend. Okay, trend in first ionization energy. So kita fokus, so kita punya trend kita ni berfokus pada first ionization energy. Kenapa? Sebab second ionization energy tu dia boleh berbeza-beza according to the atom lah. Some atom dia punya first IE dia, second IE dia tu terlalu besar sangat kan. So sebab apa kalau yang second IE tu terlalu besar? Sebab dia punya removing of second electron tu mungkin daripada inner electron ke electron from inner shell kan. So kita akan fokus dekat first IE lah. Okay, so general trend untuk first IE. So across the period dan juga down the group. So across the period increasing first IE. So from left to right across the period IE increases lah. Okay, down the group IE decreases. Okay. So apa factors yang affect kita punya trend dalam ionization energy? So ada 3 lah. Pertama kita punya ZEF, effective nuclear charge. Yang kedua kita punya atomic radius. Yang ketiga kita punya shielding effect. So basically yang ini untuk explain across period, shielding effect untuk explain yang group. So basically kan sebenarnya kan yang radius ni dia dua-dua period dengan group pun dia terlibat sekali. Okay, so dia kat tengah-tengah sebenarnya ni. Okay, so kita tengok yang pertama, across period. So across period, okay, increasing first IE. So across period apa yang berlaku? So awak tahu kan across period size makin smaller. So across period atomic radius decreases. Kenapa atomic radius decreases? Because number of proton increase as well as the effective nuclear charge increase. Okay, itu point yang pertama. Aku cakap pasal atomic size decrease. Okay, kenapa? Sebab number of proton increase dan juga dia punya ZEF increase. Lepas tu awak kena cakap, bila atomic radius kita ni decrease kan, maksudnya distance between electron dan nucleus decrease. Okay, so maksudnya bila distance between electron dan juga nucleus decrease, nucleus attraction towards valence electron makin kuat, become stronger. So what happen bila nucleus attraction makin stronger? More difficult to remove valence electron. Okay, so bila lagi susah lagi nak remove valence electron, lagi banyak energy. More energy is needed to remove the valence electron. So that is why first ionization energy increases lah across the period from left to right. Jelas ke? Jelas. Okay, good. So itu untuk across the period. So point dia yang inilah. Alright. Next. Kalau kita tengok down the group. So untuk down the group, okay, dia punya first IE decrease. Okay, kenapa? So awak tahu down the group size atom makin besar kan? So atomic radius increases. Kenapa atomic radius increases? Because
number of shell increase as well as the shielding effect. Okay? Maksudnya bila N makin besar, shielding effect pun makin besar. So, apa jadi kalau shielding effect makin besar? Okay, distance between electron and nucleus increases. Okay, distance between electrons and nucleus increases. Okay, bila distance makin besar, attraction makin lemah. Okay, so nucleus attraction towards valence electron becomes weaker. So bila attraction makin weaker, lagi senang nak remove valence electron. So easier to remove valence electron. So lagi senang maksudnya less energy. So less energy is needed to remove valence electron. Thus, first ionization energy decreases. Okay. So, kita dah jawab untuk soalan 5. Soalan 5 itulah yang soalan yang itulah soalan 5 itulah yang dia punya tanya soalan ni kan. Down the group dengan across the period untuk ionization energy. So, dah habis untuk soalan 5 sekaligus. Okay. So, boleh faham ke? Boleh. Okay. So, siapa yang nak jawab soalan ionization energy? Definition dia dah boleh jawab dah definition dia. Okay. Sekejap. Okay. Alright. So, kita stop sampai sini dulu. Any question before we end our tutorial session for today? Ya, Clear. Tak ada Clear bagi saya. Okay. Alright. So, kita end kita punya start recording jap.